Okey, hari ni Lia akan tunjukkan cara-cara untuk masak telur masin. So, macam yang korang tengok kat depan ni sekarang, ini ialah telur masin. Okey, so apa kita tunggu lagi? Jom kita mulakan. Okey, sekarang apa yang korang perlu buat ialah ambil telur masin, buka sahaja air dan basuh. Okey, basuh sehingga hilang yang hitam-hitam ni. Okey, jangan risau untuk siapa yang first time buat, tak geli pun untuk hilangkan hitam-hitam ni. Okey. Basuh sehingga hilang dia punya hitam-hitam ni sampai dia jadi betul-betul putih lah. Hilanglah kotor-kotoran ni semua. Okey. Tada! Telur kita yang dah basuh dan dah hilang semua kotoran. So, kita pergi kepada next step sekarang, okey? Okay, for the next step, korang hanya perlu ambil periuk korang and then letak telur masin dan air di dalam periuk. Selepas itu, korang boleh panaskan sehingga mendidih dalam 15 ke 20 minit telur masin ni. Okay, so kita buka dulu kita punya tempat masak ni. Dia pakai induction cooker sahaja, okay. So, tunggu je lah 15 hingga 20 minit sehingga telur masin ini siap untuk dimakan. Okey, step terakhir kita perlu buat ialah potong telur masin kita. Jom kita buat sekarang. Okey, kita dah berjaya potong telur masin kita. Tengok ni. Kita dah masak tadi. So, lepas kita dah potong, apa kita perlu buat ialah makan. Okey, pada semua yang tengok video ni, selamat mencuba buat telur masin. Dan selamat menjumpa selera. Bye!